Dengan izin Yang Arif, persidangan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak berikutan Perintah Kawalan Pergerakan di bawah Pelan Pemulihan Negara Fasa 3. Hakim sidang pada hari ini Yang Arif Hakim Datuk Noorin Binti Badaruddin. Petisyen untuk penerimaan masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Pempetisyen pertama WA-18-592-03/2020 Hazikah Amirah Binti Hasniza. Dengan izin Yang Arif, nama saya Hazikah Amirah Binti Hasniza, Pempetisyen pertama. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Hindur Muhammad, saya hadir bagi pihak Pempetisyen pertama, Hazikah Amirah Binti Hasniza. Yes. Yang Arif, rakan-rakan saya bijaksana yang hadir bagi pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur akan memperkenalkan diri mereka. Dengan izin Yang Arif, saya Rohaiza binti Hamzah, Peguam Kanan Persekutuan bagi pihak Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, nama saya Arif Zain bin Yusof Ali, mewakili Majlis Peguam. Dengan izin Yang Arif, saya Katrinawi mewakili Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Yang Arif, saya mohon izin untuk memperkenalkan Pempetisyen ini yang berhasrat untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Yes. Yang Arif, Pempetisyen ini Hazikah Amirah Binti Hasniza dilahirkan pada 19 hari bulan Oktober tahun 1995 dan merupakan cahaya mata pertama pada pasangan Encik Hasniza bin Hassan dan Puan Asmah binti Abdul Samad. Pempetisyen Yang Arif telah mendapat pendidikan di sekolah awal dan menengah di sekolah-sekolah di Selangor, menamatkan peringkat SPM-nya pada tahun 2012. Seterusnya, Pempetisyen telah melanjutkan pengajian tinggi dalam jurusan Diploma Pentadbiran Awam di Universiti Teknologi Mara, lulus pada tahun 2016 dan seterusnya melanjutkan pengajian dalam bidang ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian universiti yang sama. Kemudian telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang pada tahun 2020. Setelah menamatkan pengajian itu, Yang Arif, Pempetisyen telah mula menjalani latihan guaman dalam kamar di firma Tuan Natasha Bashir dan Associates di bawah penyeliaan Puan Siti Natasha binti Bashir Hassan sebagai pengajar. Harta Pempetisyen ia telah didedahkan dengan pelbagai aspek undang-undang secara praktik sepanjang tempoh 9 bulan itu. Hari ini Yang Arif, Pempetisyen berasa amat syukur kerana diberikan kesempatan untuk menjalani maaf Yang Arif. Pempetisyen hari ini ingin menerangkan bahawa ia berasa sangat syukur diberi kesempatan untuk menjalani latihan dalam kamar di firma itu. Pempetisyen merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada Puan Siti Natasha atas segala tunjuk ajar, bimbingan, sokongan dan dorongan beliau terhadap Pempetisyen. Pempetisyen juga Yang Arif ingin mengucapkan terima kasih kepada perkhidmatan di firma yang sama, ya, khususnya Cik Nur Ashika binti Muhammad Arif dan Cik Siti Akila binti Muhammad Ishak kerana tidak pernah jemu berkongsi ilmu dan membantu Pempetisyen. Bagi sahabat-sahabat Pempetisyen dari UiTM di Shah Alam, senarai panjang yang jadi saya tak akan sebut. Tapi Pempetisyen amat menghargai segala bantuan semua rakan-rakannya yang dari UiTM dan juga segala kenangan yang telah dicipta sepanjang tempoh pengajian Pempetisyen sehingga hari ini. Yang Arif, bagi
bagi keluarga Pempetisyen, hari ini sangat istimewa. Satu, yang pertama dalam keluarga menyumbang ke dunia perundangan. Justru hari ini yang Arif, Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada kedua-dua ibu bapa tersayang, Encik Hasniza dan Puan Asma. Tiada ucapan yang cukup untuk menzahirkan rasa syukur Pempetisyen atas kehadiran kedua-dua ibu bapa Pempetisyen, dan tiada apa di dunia ini yang mampu membalas segala kasih sayang, jasa dan pengorbanan kedua-dua ibu bapa Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin mengingati adik perempuannya, Hanis Akila dan Cik dan Hana alias, yang sentiasa ada untuk menyokong dan memberi kasih sayang kepada Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin menzahirkan penghargaan kepada mengingati kedua-dua nenek Pempetisyen, Allahyarhamah Puan Hajah Amna dan Puan Bunga Binti dan ahli keluarga yang lain atas sokongan dan kasih sayang yang diberikan. Hari ini ditujukan kepada semua yang tersayang dalam keluarga. Saya difahamkan yang ada bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela, Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Semua yang perlu dilakukan telah dilakukan oleh Pempetisyen dan dia dianggap seorang yang meneraikan selagi-laginya untuk dia diterima masuk sebagai Peguam Bela, Peguam Cara hari ini. Justru yang lain dengan penuh hormat dan sukacita, saya mohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Azika Amira Binti Hasniza sebagai Peguam Bela, Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Mohon diperkenankan. Jabatan Peguam Negara tiada bantahan, Yang Arif. Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Yang Arif, jawatan kuasa Peguam Yang Arif, jawatan kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Hazika Amira Binti Hasniza sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Hazika Amira Binti Hasniza dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Arif atas keputusan Mahkamah. Dengan penuh sukacita saya mohon pada Mahkamah yang mulia ini untuk membenarkan Pempetisyen menyalurkan jebahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Tahniah. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Puan Hendon. Petisyen kedua WA-875-075-07/2020 Muhammad Tarmizi bin Ahmad Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Tarmizi bin Ahmad, Pempetisyen kedua. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Parma, Peguam Penyusul yang mewakili Pempetisyen Muhammad Tarmizi bin Ahmad. Yang Arif, izinkan saya merujuk kepada teks ucapan saya, Yang Arif. Terlebih dahulu, rakan-rakan bijaksana saya bagi pihak Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor seperti mana yang terkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, izinkan saya untuk memperkenalkan Pempetisyen iaitu Muhammad Tarmizi bin Ahmad berumur 37 tahun yang dilahirkan di Kampung Tanjung Bukit Binjal, Citra Kedah, kepada pasangan Encik Ahmad bin Abdullah dan Puan Hawa binti Doi. Pempetisyen telah memperoleh pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Binjal, seterusnya di SMK Agama Kedah di Alustar. Pempetisyen kemudiannya telah
melanjutkan pelajaran di Kolej Matrikulasi Pulau Pinang sebelum menyambung pengajiannya di Universiti Teknologi Mara UiTM dan telah dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian LLB Hons pada tahun 2007. Sebaik menamatkan pengajian di UiTM, Pempetisyen telah memulakan kejayaannya sebagai pegawai undang-undang di Jabatan Peguam Negara sehingga kini. Pempetisyen telah ditempatkan di pelbagai kementerian dan jabatan antaranya di Bahagian Undang-Undang Kementerian Pertahanan, Pejabat Penafsir Undang-Undang Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Kerja Raya. Saya percaya pempetisyen telah diberikan perakuan di bawah Seksyen 1394 Akta Provision Undang-Undang 1976 oleh Yang Bahagia Peguam Negara. Oleh itu, bagi mempenuhi cita-citanya sejak kecil untuk bergelar peguam dan ditambah dengan dorongan dan sokongan kuat isteri, Pempetisyen telah memfailkan petisyen penerimaan masuk Peguam Bela dan pengacara ini. Oleh itu, pada hari ini Pempetisyen ingin merakamkan dan merekodkan kesyukuran kepada Ilahi, ucapan penghargaan dan terima kasih kepada Ibu dan juga arwah ayahnya yang sentiasa menjadi pendorong dan inspirasi dalam hidup Pempetisyen. Penerimaan masuk Peguam Bela dan Peguam Cara ini jika dibenarkan merupakan hadiah kepada kedua ibu bapanya. Ucapan terima kasih juga kepada isteri beliau, Nurul Faiz Muhammad Nayan, anak-anak, ibu bapa mertua dan juga kaum keluarga serta rakan-rakan yang sentiasa memberi sokongan yang tidak berbelah bagi. Ucapan terima kasih juga kepada semua insan yang pernah bergelar guru kepada Pempetisyen di atas segala curahan ilmu yang diberikan. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan dan terima kasih kepada para pegawai dan kaki tangan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan juga Jawatan Kuasa Peguam Selangor yang memudahkan urusan Pempetisyen ini. Pempetisyen juga dalam ucapannya ingin merakamkan terima kasih kepada saya sebagai peguam penyusul dan yang merupakan rakan baik kepada beliau. Yang Arif, saya percaya bahawa segala kertas klausa dan surat acara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesional Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri mohon satu perintah agar Pempetisyen dapat diterima masuk dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan pengacara Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Yang Arif. Jabatan Peguam Negara tiada bantahan, Yang Arif. Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Muhammad Tarmizi bin Ahmad sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Muhammad Tarmizi bin Ahmad dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya mohon untuk Pempetisyen menjumpakan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Arif. Tahniah. Dan terima kasih Encik Parma. Masya Allah, Yang Arif. Petisyen ketiga WA-18-1017-08/2020 Sharifah Marwan binti Ismail. Dengan izin Yang Arif, nama saya Sharifah Marwan binti Ismail, Pempetisyen ketiga. Yes. Dengan izin dan segala hormatnya Yang Arif, nama saya Faiza binti Yaakob, Peguam pengusul yang hadir bagi pihak Pempetisyen ketiga iaitu Sharifah Marwan binti Ismail.
Bersama-sama saya pada pagi ini adalah rakan-rakan yang bijaksana yang masing-masing mewakili yang berbahagia Jawatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor yang telah pun diperkenalkan kepada Yang Arif terlebih dahulu. Yang Arif, saya mohon izin untuk memperkenalkan Pempetisyen. Pempetisyen dilahirkan pada tanggal 12 Julai 1994 di Kuala Lumpur. Beliau merupakan anak bongsu daripada tiga orang adik-beradik. Bapa Pempetisyen Encik Ismail bin Hanifah telah meninggal dunia pada 17 Mac 2008. Ibu Pempetisyen, Puan Sharifah Binti Sharif adalah seorang ibu tunggal dan merupakan satu-satunya insan yang telah membesarkan Pempetisyen selama ini. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Taman Ehsan Kepun dan beliau adalah seorang yang arif dalam menyertai pertandingan-pertandingan pidato dan bahas sejak di bangku sekolah. Pempetisyen juga berjaya menamatkan pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Kepong Fring dengan dianugerahkan sebagai pelajar cemerlang SPM pada tahun 2011. Pempetisyen kemudian mendapat tawaran melanjutkan pengajian di Universiti Teknologi Mara di Kuantan, Pahang dalam jurusan asasi undang-undang dan berjaya memperolehi anugerah dekan pada tahun 2013. Seterusnya, Pempetisyen telah memilih untuk bekerja terlebih dahulu bagi menampung kos pendidikan beliau sebelum melanjutkan pelajaran ke peringkat ijazah. Pempetisyen telah menerima tawaran bekerja sebagai pegawai eksekutif di salah sebuah bank antarabangsa pada usia 20 tahun. Dengan azam dan minat yang mendalam terhadap undang-undang, selepas 2 tahun bekerja, Pempetisyen telah menyambung pengajiannya di Universiti Multimedia Melaka dan berjaya mendapat tajaan daripada Yayasan Universiti Multimedia selama 4 tahun serta dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian. Setelah tamat pengajian beliau di Universiti Multimedia, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar selama 9 bulan di Tetuan Sherizan and Associates di bawah tunjuk ajar dan bimbingan daripada Puan Rusnita Binti. Ya Arif, jika ditanya kepada Pempetisyen, apakah sebenarnya sebab utama yang mendorong Pempetisyen untuk sentiasa bangkit dari setiap kesusahan dan kepayahan dalam perjalanan Pempetisyen untuk bergelar seorang peguam, setinggi-tinggi penghargaan seharusnya diberikan kepada Ibu Pempetisyen. Jika bukan kerana Puan Sharifah binti Sharif yang tidak putus-putus memanjatkan doa kepada Tuhan untuk setiap langkah yang Pempetisyen ambil, Pempetisyen tidak akan berada di sini pada hari ini. Pempetisyen juga tidak mungkin akan cekal untuk mengharungi segala dugaan tanpa sokongan dan dorongan daripada adik-beradik Pempetisyen iaitu Encik Muhammad Syazi, Puan Sharifah Nurhanis dan juga saudara angkat Pempetisyen Encik Rusdi yang sentiasa mengambil berat terhadap Pempetisyen selepas pemergian bapa Pempetisyen. Di hari yang bersejarah ini, Pempetisyen juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada saudara terdekat beliau iaitu Puan Zurida, Encik Syarifuddin, Cik Nurul Syafrina dan Cik Aimi Nabila serta rakan-rakan seperjuangan beliau, Cik Syafiqah, Yasmin, Emi, Aisyah, Encik Syahmi, Riz dan Irfan di atas segala sokongan mereka kepada Pempetisyen agar tidak putus asa dalam mengejar cita-cita Pempetisyen untuk menjadi seorang pengamal undang-undang. Ya Arif, Pempetisyen juga ingin merakamkan perhargaan khas kepada Puan Rusnita binti Yaakob kerana telah membimbing dan memberikan ilmu-ilmu kepeguaman serta berkongsi pengalaman beliau kepada Pempetisyen. Bukan itu saja, Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua staf dan kaki tangan Ketuan Sherizan and Associates di atas tunjuk ajar dan nasihat yang membina sepanjang tempoh latihan Pempetisyen di firma tersebut. Ya Arif, saya percaya Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesion Undang-Undang 1976 dan sepatutnya diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya kertas kausa yang difailkan oleh Pempetisyen adalah teratur
dan tiada bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor terhadap permohonan pempetisyen di sini. Dengan itu saya dengan rendah diri, Ya Arif, mengusul Mahkamah Yang Mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan pempetisyen Sharifah Marwan binti Ismail sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Jabatan Peguam Negara tiada bantahan, Ya Arif. Ya Arif, Majlis Peguam tiada apa-apa bantahan. Ya Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Sharifah Marwan binti Ismail sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Sharifah Marwan binti Ismail dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Ya Arif. Dan saya mohon kebenaran untuk pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri, Ya Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Ya Arif. Tahniah. Terima kasih, Ya Arif. Puan Faizah. Yes. Terima kasih, Ya Arif. Pempetisyen keempat, WA-18-14-15-10/2020 Shirley Chin Saoling. Dengan izin Yang Arif, nama saya Shirley Chin Saoling, pempetisyen keempat. Yes. Encik Muhammad Khairil, you've got to unmute yourself first, yes? Yes. Yes, all right. Apologies, Yang Arif. No worries. Yang Arif, dengan izin, Muhammad Khairil bin Khalid bagi pihak pempetisyen, Shirley Chin Saoling. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan yang bijaksana saya mewakili pihak Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, sebelum saya mengusulkan pendengaran permohonan pempetisyen untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, izinkan saya untuk memperkenalkan pempetisyen terlebih dahulu, Yang Arif. Yang Arif, pempetisyen dilahirkan pada 17 Disember 1982 dan merupakan anak kedua daripada 5 orang adik-beradik. Pempetisyen telah menerima pendidikan di Sekolah Menengah Kebangsaan di Khas, Kota Kinabalu, Sabah. Selepas bekerja sebagai seorang kerani, Yang Arif, selama 6 tahun, pempetisyen telah pun mengambil kursus undang-undang di Advanced Theory College pada 2010 untuk menyambung pengajiannya di dalam bidang undang-undang. Dan akhirnya, pada tahun 2014, pempetisyen telah berjaya menerima ijazah daripada University of the West Bristol. Setelah tamat pengajiannya, pempetisyen telah lulus peperiksaan sijil amalan guaman CLP pada tahun 2017 dan bekerja sebagai seorang setiausaha di suatu pejabat guaman di Kuala Lumpur sebelum mengambil kursus menjalani latihan dalam kamar selama 9 bulan di bawah bimbingan pengawasan dan tunjuk ajar Encik Tiang Lai Guan di Tetuan Tan Noorin and Associates bermula dari tarikh 7 Oktober 2020 sehingga 7 Julai 2021. Yang Arif, pempetisyen ingin merakamkan sebesar-besar penghargaan dan ucapan terima kasih kepada ayah dan mendiang ibu pempetisyen, Encik Chin Yun Ki dan Puan Chiu Sui Kiau kerana mendidik pempetisyen supaya menjadi seorang yang berilmu pengetahuan. Selain daripada itu, pempetisyen juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada suaminya, Encik Lim Wee Beng. Tiada tolok bandingnya harga yang boleh diletakkan untuk segala sokongan dan kepercayaan yang telah dilimpahkan kepada pempetisyen sejak bertahun-tahun lamanya. Tiada juga kata-kata yang dapat diungkapkan untuk segala kesabaran, penat, lelah dan keringat
dan mendorong dan menggalakkan Pempetisyen menerobos sempadan diri dan juga memberi bantuan untuk mengatasi kesulitan yang dihadapi. Pempetisyen juga bersyukur kerana dikurniakan adik-beradik yang memahami Pempetisyen dan sentiasa bersedia menolong pada saat Pempetisyen memerlukan bantuan, terutamanya kakaknya Cik Anne Mary Chin dan abang iparnya Encik Alex Sim. Seterusnya, Yang Arif, Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan khas kepada Master Pempetisyen Encik Tiang Lai Guan kerana sudi untuk menerima Pempetisyen sebagai pelatih dalam kamar di Tetuan Tan Noorin dan Associates. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan yang setinggi-tinggi serta ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada Cik Jaslyn Fung Yung Hui untuk peluang, ruang dan tunjuk ajar yang tidak putus-putus diberikan. Bimbingannya dan pementoran yang diberikan kepada Pempetisyen tidak akan dilupakan selama-lamanya. Ucapan penghargaan juga tidak dilupakan buat seluruh warga Tetuan Tan Noorin dan Associates, terutamanya Cik Tan Chin Yi kerana sudi untuk meluangkan masa berkongsi pengalaman, ilmu dan nasihat sepanjang tempoh latihan dalam kamar tersebut. Terima kasih juga diucapkan kepada rakan-rakan pelatih dalam kamar, Cik Hayati, Rezan dan Cheryl kerana telah menemani dan menolong Pempetisyen sepanjang tempoh latihannya. Yang Arif, di kesempatan ini juga Pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih buat rakan-rakan Pempetisyen Peyan, Faiz Razak, Xiao Wan, Amy Ko, Pui Ping, Wee Chi, Lee Teng, Abang Din, Encik Kumar dan Cik Temi atas segala sokongan, bantuan dan kepercayaan kepada kemampuan Pempetisyen sepanjang perkenalan dengan mereka. Juga sekalung terima kasih di atas segala perkongsian ilmu dan memori yang indah sepanjang tempoh semasa bekerja. Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih atas pengalaman dan kenangan yang dicipta bersama-sama mereka, Yang Arif. Akhir sekali, Pempetisyen juga ingin mengucapkan penghargaan yang setinggi-tinggi kepada Peguam Pengusul atas kesediaan untuk mengusulkan petisyen ini berserta nasihat dan dorongan yang diberikan ketika perbualan antara Pempetisyen dan Peguam Pengusul tempoh hari. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976 dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili badan-badan yang berkenaan tiada bantahan terhadap petisyen ini, Yang Arif. Oleh yang demikian, dengan rendah diri dan penuh rasa bangga, saya memohon daripada Mahkamah yang mulia ini suatu perintah agar Pempetisyen Shirley Chin Xiao Ling dapat diterima masuk dan didaftarkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, Yang Arif. Jabatan Peguam Negara tiada bantahan, Yang Arif. Yang Arif, Majlis Peguam tiada apa-apa bantahan. Yang Arif, jawatan kuasa Peguam Selangor juga tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Shirley Chin Xiao Ling sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Shirley Chin Xiao Ling dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Yang Arif. Dengan izin, saya memohon kebenaran Mahkamah untuk Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri, Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and terima kasih Encik Muhammad Khairil. Pempetisyen kelima WA-18-15-10/2020/2020 Tin Yun Lu. Yes. Mute dulu Tin Yun Lu. Dengan izin Yang Arif, nama saya Ting Yun Lu, Pempetisyen kelima. Yes. Dengan izin Yang Arif, saya Kong Jalo, Peguam Pengusul yang hadir bagi Pempetisyen kelima Ting Yun Lu
Bersama dengan rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan pada pagi ini. Yang Arif, hari ini ditetapkan untuk perbicaraan petisyen penerimaan masuk Peguam Bela dan Peguam Cara yang difailkan oleh Pempetisyen Ting Yuen Lu. Yang Arif, saya dengan rendah dirinya memohon untuk meneruskan ucapan bagi pihak Pempetisyen dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. My lady, may I introduce the petitioner Ting Yuen Lu? The petitioner was born on 27 December 1996 in Panghang and is the third child of Mr. Ting Chu Siong and Madam Tan Yok Pi. The petitioner read law at University Malaya and graduated in year 2020. The petitioner then commenced her pupillage at Messrs. Abraham Ooi and Partners under the tutelage of my learned friend, Miss Chu Wing Pei as pupil master. Today, the petitioner wishes to take this opportunity to express her utmost gratitude to her family members. She would like to thank her parents for their unconditional love and unwavering support. The petitioner parents never cease to believe in the petitioner and constantly push the petitioner to achieve greater heights in life. Not to forget the petitioner's sister, Yunzi, and the petitioner two brothers, Zhili and Zhikai, for always being the petitioner confidant and source of inspiration. The petitioner especially owes her utmost gratitude to her pupil master, Miss Chu Wing Pei, for showing the petitioner the routes and provide guidance, support, encouragement, and constructive feedback to the petitioner during the petitioner pupillage time and for the coming days. The petitioner also would like to extend her gratitude to all the partners, colleagues, and staff from Masa as Abraham Ooi and Partners, especially Miss Jess, Pei Ling, Chi, Zhu Hao, Su Yi, Jane, and Mr. Chen for all the guidance that the petitioner received throughout the petitioner pupillage time. The petitioner remained grateful to all her friends for all their kind wishes and best intentions. The petitioner would like to especially thank Jia Hing, Debbie, Yijing, Qin En, Angeline, Zhi Yi, Ying En, Yuan Yi, Kelvin, Cindy, and CSSR for the steadfast friendship. My lady, I believe the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. And I believe all the petitioner papers are in order. So, oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah dirinya memohon perintah mahkamah untuk menerima masuk dan mendaftarai Pempetisyen Ting Yuen Lu sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Jabatan Peguam Negara tiada bantahan, Yang Arif. Yang Arif, Majlis Peguam tidak ada bantahan. Yang Arif, tiada bantahan daripada Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Ting Yuen Lu sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Ting Yuen Lu dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih, Yang Arif. Saya seterusnya memohon kebenaran mahkamah untuk Pempetisyen menyalurkan jubah secara sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Congratulations and thank you, Ms. Kong. Terima kasih, Yang Arif. Pempetisyen ke-6 WA-18-1645-11-2020 Sarah Najiha Binti Fazal. Dengan izin Yang Arif, saya Najiha Binti Fazal, Pempetisyen ke-6. Yes. Dengan yang saya Aslan Abdul Razak, Peguam Penyusul yang mewakili Pempetisyen ke-6. Turut bersama-sama saya pada hari ini adalah rakan-rakan bijaksana saya daripada Jabatan Peguam Negara,
Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Selangor yang telah diperkenalkan sebelum ini. Dengan izin Mahkamah dan juga Yang Arif, saya dengan rendah diri ingin meneruskan pujahan saya dalam bahasa Inggeris. Persilakan Encik Azlan. Much obliged, my lady. My lady, on this august occasion, there is nothing more that the petitioner desires than to thank all the people who have been an integral part of the petitioner's life. First and foremost, the petitioner would like to thank her parents for the abundance of love and support throughout these years. In the words of the petitioner herself, Daddy, thank you for always trusting me to make my own decisions. And Mummy, thank you for your advice and for always listening. I love both of you very much. The petitioner would also like to extend her gratitude to her siblings, Najwa, Haris, and Fatima. Thank you for your constant help, says the petitioner, for the love and for the patience. The petitioner is indeed very grateful, my lady. She gets to call all these people her own family. My lady, the petitioner would like to thank also the person that she's very, very proud to call her pupil master, my learned friend, Mr. Izzat Zamri, for being a very good mentor and for patiently teaching, correcting the petitioner's mistakes, and for answering all the never-ending questions that the petitioner has. The petitioner is indeed very grateful and appreciative of all the help that she has gotten from everyone in the firm, especially Datuk Wira KK Lim, my learned friend, Mr. Ismat, and Baman, for being amazing teachers and also for their guidance throughout the petitioner's time in the firm. The petitioner would like also to thank all the ladies in the firm, Amira and Hannah, for their kindness and for such the empowerment that they have an impact on her. Also, special gratitude is extended to other fellow pupils, Gigi, Taki, and Zul. Their presence is utterly appreciated, and she's very much honored and proud to have gone through and completed this journey with all these people. The petitioner, my lady, is very much thankful for the presence of her best friends, whom the petitioner is very lucky to call them her friends, and for the fact that they've all met in law school. Ju, Tia, and Bel, again, in the words of the petitioner, thank you very much for showing up during all the good and all the bad times. And thank you for believing in the petitioner more than the petitioner herself does. Not to forget, the petitioner is blessed enough to have high school friends whom she's close until now. To Leah, Ashrin, Whaley, and Nick, thank you for all the sanity checks throughout these years. We all do need that, my lady. To Aiman, Abu, and Hakim, thank you very much for the unwavering support. And the petitioner is very, very grateful that there is nothing in the world that can repay their kindness. Next, the petitioner wishes to extend her special gratitude and thank you to her, this gentleman, Ato Abah. I believe this gentleman is the petitioner's grandfather, and her good friend, Rafi, who were always there with the petitioner when she was still a dreamer. The petitioner is happy to say that she is now living her dream. Next, the petitioner wishes to express the appreciation to everyone who has been part of the petitioner's life and of the petitioner's journey. Every drop in the ocean counts, and the petitioner never forgets those who help her sail through the troubled waters that they deserve to be part of this momentous day. The petitioner personally thanks me for my time and my
willingness to move her call today, my lady, but there shan't be any pupils under the mastership and fine tutelage of my learned friend, Mr. Izzat Zamri, that I hesitate to move his or her call any day. Yang Arif, dengan itu saya percaya bahawa semua kertas kausa untuk petisyen ini berada dalam keadaan teratur. Saya memohon agar pempetisyen diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya juga percaya Yang Arif bahawa tiada apa-apa bantahan daripada rakan-rakan bijaksana saya daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan juga Jawatan Kuasa Peguam Selangor. Jabatan Peguam Negara tiada bantahan ya Arif? Arif, Majlis Peguam tidak ada bantahan. Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak mempunyai bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Sarah Najiha Binti Fazal sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Sarah Najiha Binti Fazal dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Ya Arif. Ya Arif, saya memohon agar pempetisyen diberikan kebenaran untuk menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Tahniah dan terima kasih Encik Azlan. With much gratitude, my lady. Pempetisyen ke-7 WA-1884-12/2020 Nur Camelia binti Roslan. Dengan izin Yang Arif, nama saya Nur Camelia, pempetisyen ke-7. Yes. Dengan izin Yang Arif, Nizam Bashir, Peguam Pengusul untuk Pempetisyen, Nur Camelia binti Roslan. Rakan-rakan saya yang bijaksana seperti mana yang telah diperkenalkan sebelum ini, saya mohon izin untuk meneruskan ucapan ini dalam bahasa Inggeris. Persilakan, Encik Nizam. Terima kasih, Arif. My lady, I have the distinct honor of appearing this morning to move the petitioner's call before my lady. And the reasons for that will be self-evident very shortly. In keeping with present times, I naturally appear before my lady via Zoom for this hearing. Nevertheless, as far as my experience has been, I think this may be the first time a petitioner is logging on to a hearing while overseas to appear for her admission to the bar. I propose to structure today's call speech for this petitioner in this way. I hope I will be kindly be allowed to firstly provide a brief introduction of the petitioner. Thereafter, I will mention some of the persons that the petitioner wishes to thank. And finally, I propose to set out why the petitioner is a fit and proper person. The petitioner was born in Subang Jaya, Selangor on 22nd February 1998, just 1 minute after midnight. She is the second child of 3 siblings and is the only daughter to Encik Roslan Ismail, a civil engineer, and Puan Wan Nurul Kamar Binti Wan Nur, a chemical engineer. The petitioner chose to read law in the London School of Economics and Political Science and graduated with a first-class honours. The petitioner, I'm pleased to inform my ladyship, has since been accepted to do her Masters in Law in Darwin College, University of Cambridge, and is in fact presently logging on from her residence in Cambridge. My lady, permit me to move past the petitioner's stellar educational achievements and deal with the popular question that all movers ask their petitioners, and that is, why did you choose to do law? It may interest my ladyship to know that the answer to that question normally falls into one of 4 groups. I used to think there were 3, but there's actually 4. The first group will be those that say that they were inspired to do law by some family member, friend of the family, or maybe even because of some famous lawyer that appears in the papers from time to time. The petitioner does not fall in that group. The second group
will be those that say that they were inspired to do law because of some movie, some book, or some other significant life event. The petitioner does not fall in this group. The third group will be those that do not have a clue what to do with their life, but their mother came to them on the day to decide and simply said, you know what, law. The petition does not fall in this group. Then there is the last group. And those in this group will say they were inspired to do law because of the highest ideals of the profession and the immense potential for law to shield and protect the rights of the marginalized and the less fortunate. The petitioner, I'm happy to inform my lady, falls in this last category and must surely have had verse 145 from Surah An-Nisa in mind. O you who believe, stand firmly for justice. And what former US Supreme Court Judge Ruth Bader Ginsburg once said, I tell law students, if you're going to be a lawyer and just practice your profession, you have a skill, very much like a plumber. But if you want to be a true professional, you will do something outside yourself, something that makes life a little better for people less fortunate than you. In pursuit of that higher calling to law, the petitioner commenced a pupillage in December of last year in the chambers of Mrs. Kanasalingam and Co., picking up the intricacies of practicing in a civil set focused on general civil litigation and constitutional human rights and administrative law. Moving on past the petitioner's background, my lady, let me now come to those that the petitioner wishes to thank. The petitioner wishes to express her gratitude to all those who have been the winds to her sail and those that have been the anchor in her life, enabling her to stand where she is standing today. In that regard, the petitioner would like to firstly express her gratitude to the following, specifically her family first, her parents who inculcated in the petitioner the importance of hard work, striving for excellence and staying principled, her older brother Amir, who set the bar sufficiently high by graduating similarly with a first class from London School of Economics, but in the field of economics and government, and is the quintessential elder brother who inspires the petitioner to excel in all her endeavors. And not forgetting her younger brother, Akmal, who keeps the petitioner grounded with his carefree spirit, outlook on life, and irresistible wit. The petitioner wants them to know that they're very special in the petitioner's life, and they are the foundation of her success. The petitioner would also like to thank her friends, Noorin, for helping turn her interest to work on Orang Asli cases a reality, Amir and Ibrahim, her friends from the bar course, who kept her sane and who were there for her in good and bad times, and Sharika, who was the petitioner's pillar of support since university. Last but not least, the petitioner would also like to express her appreciation to everyone at Mrs. Kanasalingam and Co., and especially her pupil master, Mr. Shanmuga Kanasalingam, for teaching her the importance of hard work, resilience, and integrity, as well as inspiring her with his patience, level-headedness, and kindness. My lady, I now come to the conclusion of my speech. I respectfully submit, firstly, that the petitioner complies with the requirements set out in Section 10 and Section 11 of the Legal Profession Act 1976, and that the petitioner possesses the requisite good character. And secondly, that the petitioner is a fit and proper person. The petitioner's course papers are in order. I believe my learned friends from the Attorney General's Chambers, Bar Council and KL Bar Committee all have no objections. Selaras dengan itu, saya dengan takzimnya memohon kepada mahkamah untuk pempetisyen diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tiada bantahan. Dengan izinnya Arif, we seem to have lost her. She's coming back. Otherwise, Yes, the Bar Council has no objections. Yes. Ya Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tidak mempunyai bantahan. Before I pronounce anything, we shall wait for her to reappear. There she is. Can understand she's in a far, far away land. Yes, Your Honor, I'm so sorry for that, Your Honor. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nur Kamilia binti Roslan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara
Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Kamilia binti Roslan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Much obliged, my lady. I seek your ladyship's leave for the petitioner to robe herself. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you, Encik Nizam. Much obliged, my lady. Dengan ini, saya menjemput Yang Hakim untuk memberikan ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Puan Rohaiza binti Hamzah, Wakil Yang Berhormat Peguam Negara Malaysia. Encik Arif Zain bin Yusof Ali, Wakil Majlis Peguam Malaysia. Cik Katharina Karvinwi, Wakil Jawatan Kuasa-Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Para peguam pengusul yang bijaksana, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terlebih dahulu, izinkan saya mengucapkan terima kasih kepada para peguam pengusul kerana telah meluangkan masa untuk hadir di mahkamah secara virtual pada hari ini demi untuk memastikan cita-cita dan harapan para pempetisyen dapat direalisasikan setelah mereka melalui cabaran dan ujian selama 9 bulan latihan dalam kamar yang berakhir secara rasmi pada hari ini. Kehadiran anda semua bukan sahaja memberikan contoh yang terbaik kepada para pempetisyen tentang komitmen kepada tugas dan tanggungjawab yang diamanahkan yang saya percaya dilakukan secara pro bono, tetapi juga menzahirkan komitmen para peguam pengusul untuk melihat masa hadapan yang baik bagi profesion ini dengan kelahiran peguam-peguam muda yang baru sahaja ditauliahkan pada pagi ini. Tahniah juga saya ucapkan kepada para peguam pengajar yang telah sudi menerima, mendidik dan menyalurkan segala ilmu kepeguaman mereka dalam tempoh 9 bulan latihan dalam kamar mereka mengenai realiti profession ini. Saya percaya kesemua peguam pengajar dan juga peguam pengusul pada hari ini akan tersemat dalam sejarah kehidupan para pempetisyen sebagai orang-orang yang telah merealisasikan impian dan cita-cita mereka untuk diterima masuk sebagai peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Ucapan khas juga saya tujukan kepada para ibu bapa pempetisyen, para isteri dan juga suami para pempetisyen kita pada hari ini. Saya akan cuba menjemput nama para ibu bapa dan kalau ada kesilapan saya mohon maaf. Tahniah saya ucapkan kepada Encik Hasniza bin Hasan dan isteri Puan Asmah, Encik Ahmad bin Abdullah dan Puan Hawa, Allahyarham Encik Ismail bin Hanifah dan Puan Sharifah Sharif, Encik Chin Yun Ki dan mendiang Puan Chiu Siu Kiau, serta suami kepada pempetisyen yang keempat Encik Lim Wee Beng, Encik Ting dan isteri, Encik Fazal dan isteri, serta Encik Roslan Ismail dan Puan Wan Nurul Kama. Tahniah saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerana kejayaan pempetisyen pada hari ini bukanlah kejayaan mereka semata-mata. Tanpa pengorbanan dan kepercayaan serta doa tuan-tuan dan puan-puan, pempetisyen tidak akan berada di mahkamah pada hari ini untuk diterima masuk sebagai peguam Bela dan peguam Cara. Kepada para pempetisyen, terimalah nasihat saya kepada anda. Raikanlah para ibu bapa anda dan juga pasangan anda kerana kejayaan anda pada hari ini.
Kepada pempetisyen yang telah kehilangan ibu atau bapa mereka, titipkanlah doa buat mereka. Dan saya juga mendoakan agar Tuhan mencucuri rahmat ke atas roh mereka. Apabila para pempetisyen dan apabila anda menerima gaji pertama anda sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara, raikanlah ibu bapa dan pasangan anda terlebih dahulu. Kerana mereka wajar untuk diraikan. Ingatlah dan percayalah, anda akan dapat merasai keberkatannya. Dan setiap ujian yang mendatang akan dapat anda hadapi dan atasi apabila anda melakukan kebaikan kepada ibu bapa anda terlebih dahulu, mendahului orang lain. Kerana walaupun apa yang anda lakukan, sejauh mana jasa mereka anda ingin balas, anda tidak akan terbalas walaupun dengan jutaan ringgit sekalipun. Tuan-tuan dan puan-puan, prosiding penerimaan masuk Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya yang dijalankan secara sidang video ini adalah merupakan inisiatif yang telah diambil oleh Badan Kehakiman bagi memastikan para pempetisyen dapat meneruskan kerjaya mereka dalam bidang kepeguaman dan meneruskan kelangsungan hidup masing-masing dengan harapan masa depan para pempetisyen tidak terkesan dengan pandemik COVID-19 yang masih berlarutan sehingga kini. Ini merupakan suatu norma baru yang perlu diadaptasikan oleh semua pihak di dalam bidang perundangan di Malaysia dalam mengharungi cabaran pandemik ini. Marilah kita mendoakannya, semoga pandemik ini akan berakhir dalam waktu terdekat dan semoga kehidupan kita akan menjadi lebih baik dan bermakna dari sebelum ini. Ladies and gentlemen, allow me to now address the new lawyers. Ladies and gentlemen, as of this moment, each and every one of you is an advocate and solicitor of the High Court of Malaya, for which I, and on behalf of the Malaysian judiciary, offer our congratulations. I can imagine the pride in your parents and your loved ones' faces this morning, and I must say they are justified and own that pride, as they, especially your parents, have sacrificed a lot to see where you are today. I am sure as well that the pride in your parents comes with the fulfillment of your aspirations or their aspirations for you. Make them proud, not only of who you are today, but in the future. You are now officers of the court, or to use an expression more relevant to the practice, you have just been called to the bar. Being called to the bar, they say, is an important milestone in one's life. It is a significant rite of passage for lawyers. No other profession inducts its newest members with as much ceremony and dignity as ours. The legal profession, they say, is a noble and respected profession. I cannot disagree. Since the beginning of civilized nation until today, this profession has been given great trust in their roles and responsibilities in implementing and upholding justice. Bear in mind and remember always that the ability to practice as an advocate and solicitor is not a right, but a privilege afforded by the legislation, i.e. the Legal Profession Act. Conduct yourself truly and honestly in the practice of an advocate and solicitor according to the best of your knowledge and ability and according to law. Remember that the very principle of which this legal profession is founded is upon trust. You must maintain and adhere to the high standard of integrity and trustworthiness as expected of a lawyer, and you must do your utmost best to preserve the integrity of the legal profession. Prove your worthiness and reliability for the future. Honesty is a paramount attribute of an advocate and solicitor, for no man seeks the service of the person who cannot be trusted, irrespective of his abilities or academic achievements. As an advocate and solicitor, one must be uncompromising in the responsibility to be honorable at all times and in all circumstances. Ladies and gentlemen, your knowledge of the law
at least at the practical side of it, is very little at the moment. The law is a profession of lifelong learning, and the best lawyers are those who learn all the time. Unless you work at it continually, it may still not be very much at the end of your career. A lawyer can never truthfully say that he has learned enough, and the day he says that is the day he should retire from practice. It can be said that the current situation shows that the average young lawyers will face the challenges of a competitive job market. Be that as it may, with your impressive resume that I heard just now, I believe that no matter what challenges and obstacles arise, it will not be a hindrance for this profession to continuously grow, and the services of you, ladies and gentlemen, will and still be needed. Make yourself well equipped to face whatever obstacle that may occur, especially in empowering knowledge and skills in this profession, as well as in the information technology. Your perseverance and commitment in performing the given task will reflect who you are. Hence, my advice is that improve all the weaknesses during your previous pupillage in training, help those who need your services earnestly. Love the profession you choose. Work with full commitment and responsibility, and be honest in everything you do. It should be emphasized that a lawyer is also an officer of the court and has the duty to assist the court in upholding justice. A lawyer needs to ensure that he performs his role well when dealing with the court. A lawyer who is well prepared with his case will smoothen the court process. It is my hope that young lawyers take cognizance about legal ethics, for it reflects this profession. It is my hope that it is my hope as well that you be mindful of your speech and behavior and do not tarnish this profession. Read and understand the law, regulations and rules related to this profession to ensure that every lawyer knows about their rights and limitations in the administration of justice. Do not make this profession merely to reap profits by neglecting the actual purpose why this profession is chosen at first, and tarnish the image of this profession by the behavior of irresponsible lawyers. As young lawyers, you play an important role in maintaining high standards in shaping the future of the Malaysian bar. Observe the ethics and legal responsibilities in order to instill public confidence towards this profession. In all cases, it is a shared responsibility between the bar and the judiciary to uphold the rule of law and to ensure that the justice system is served in transparent and fair manner. Ladies and gentlemen, you have struggled this far to earn this profession. Don't lose it, unless if you have made enough of yourself and wish to retire. Savor this moment. You have the right to be proud and happy today, but the best, let me tell you, is yet to come when you start facing the challenges that await you. I congratulate you once again, ladies and gentlemen, and I wish you success and happiness. Wear those robes with pride and dignity. Welcome to the legal arena, and see you in court one day. For your kind presence and attention, ladies and gentlemen, I thank you. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, and selamat sejahtera.